pagi-pagi hari di Pasaraya Target, Parit Raja. Pasaraya Target ni, supermarket ni, supermarket atau Pasaraya Target ni, 8 pagi dah buka lah. 8 pagi pun dah ramai orang parking, kita nak shopping ni. Bawa baby, bawa anak nak shopping, belanja. Elok juga buat awal pagi, pukul 8 dah buka pasal PKP kan. Pasar Raya ni kalau besar lagi macam Tesco, dulu-dulu ada Makro, Carrefour, dia panggil hypermarket. Kalau di negara orang putih di Eropah, dia memang dibuat konsep hypermarket ni di tepi highway lah, jalan-jalan lebuh raya lah. Orang singgah sana, parking ni besar, luas parking ni, parking lot hypermarket dia. Saya pernah ke apa, Kanada, memang di tepi highway Kanada. Kanada jumpa lah pasar raya dia. Kita orang singgah ngetih lah. Kalau di Kanada tu banyak apa, kedai-kedai makan, makan ringan kan. Dia tulis coffee time, makan, nak kena kopi, kena kek kuih, kena kuih lah, kena kuih. Luar negara kalau makan tu sampah buang diri, packing-packing sampah buang sendiri sampahnya. Kita buang sendiri sampahnya. Pasar raya luar negara. Malaysia pun pergi pasar raya, ada pak makan adalah ni Mary MB tu, Mary Brown. Ya, Mary Brown. Ada KFC. Sini Mary Brown tak ada MB. Mary Brown ada lah, ayam macam ayam KFC ya. KFC kat Pak Raja ni di luar dekat Maybank. Pak Raja. Dari apa, 20 Ramadan lah. 23 April lah. 2022 sama dengan 20 Ramadan. 20 hari puasa. Sorry, 21 bulan lah. 21 Ramadan lah. 21 Ramadan. Dalam ni ada cool station, minuman sejuk ya. Cool station, minuman sejuk. Cool station, minuman sejuk.